Perlumbaan berlaju kawalan jauh antarabangsa Melaka 2016 di Tasik Air Keroh menarik penyertaan 109 pelumba dari 9 negara. Negara berkenaan ialah Australia, Brunei, China, Indonesia, Korea Selatan, Singapura, Thailand, Vietnam dan Malaysia. Sebanyak 416 bot laju kawalan jauh terbabit pada pertandingan berkenaan dengan hadiah keseluruhan kejohanan RM45,000. Selain penyertaan tinggi, 10,000 pengunjung membanjiri Tasik Air Keroh sepanjang 3 hari kejohanan berlangsung. Perlumbaan itu turut mencatat sejarah buat 3 tahun berturut-turut apabila ia dimasukkan ke dalam Malaysia Book of Records bagi kategori penyertaan terbanyak, iaitu 201 penyertaan pada 2013, 473 penyertaan pada 2014 dan 522 penyertaan pada 2015.